السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحب واجعلنا ممن من يستمعون القول فيتبعون أحسنه Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila wa warzuqna istinaba Allahumma anfa'na bima 'allamtana وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى أما بعد الحمد لله مسلمين مسلمات حضرين حضرات yang سهرماتي Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kefahaman yang baik dalam urusan agama sesuai dengan sabda junjungan nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man uridillahu bihi khairan yafaqihu fid din barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan nescaya Allah beri dia faham dalam urusan agama Allahumma fakihna fid din dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu taala akhlak yang mulia sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq hanya senya saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak alhamdulillah malam ni insyaallah kita akan menyambung pengajian kuliah maghrib bulanan hari jumaat yang keempat anjuran masjid sultan salahuddin abdul aziz shah masjid negeri shah alam menggunakan kitab nurul huda cahaya petunjuk yang disusun oleh guru saya Al-Fadhil Ustaz Haji Adnan bin Haji Muhammad Samman Hafizahullah Ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fidaraini amin Bersyarahkan kitab Masa Ilut Tauhid Persoalan-persoalan berkaitan tentang ilmu Tauhid Yang disusun oleh ayahanda -ayah beliau dan juga guru saya Almarhum Guru Haji Muhammad Samman Kati Rahimullah Ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fidaraini amin kita sampai ke muka surat 81 Faslun, Fasal Satu ceraian baru daripada perbincangan yang lalu tapi masih ada kaitan Kita sekarang ni masih lagi dalam Mabahas An-Nubuwat Iaitu tentang kenabian Yang mana disebutkan di sini permulaan Rasul itu ialah Nabi Adam alaihi salam dan yang terakhir ialah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf hingga terhentilah silsilah keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam yang jelas dan yang muhtamad kepada Adnan daripada keturunan Nabi Ismail Ibn Ibrahim alaihi waala nabiyyina azka tahiyyat wa afdal as-salati wassalam jadi daripada silsilah Adnan ke atas itu ia ada riwayat bahkan bersambung-sambung Bukan saja kepada Nabi Ibrahim alaihissalam Bahkan kepada Nabi Allah Adam alaihissalam Cuma dari segi kejelasan Ataupun kesohihan itu ya, Tidak uh, Seperti Sebelum daripada adenan Sebelum daripada adenan itu Jelas ya muktamad. Sisilah keturunan Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Ada juga sebahagian aliran yang tidak menerima kedudukan Nabi Adam alaihissalam sebagai rasul yang pertama. Mereka mendakwa bahawa rasul yang pertama adalah Nabi Nuh alaihissalam. Tapi di sisi kita, pegangan kita Ahli Sunnati wal Jamaah itu adalah Nabi Adam alaihissalam rasul yang pertama. Dan aliran mana pun ya, kecuali lah yang sesat yang masih nak mengaku jadi nabi yang masih nak mengaku jadi so, rasul ya, sepakat bahawa yang terakhir adalah nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada beliau sallallahu alaihi wasallam dikurniakan mukjizat yang paling agung dan yang paling utama iaitu al-Quranul Al Karim yang menjadi panduan untuk keselamatan manusia di dunia dan akhirat. Mu'jizat perkataan bahasa Arab daripada perbuatan a'jaza yu'jizu af'ala yuf'ilu kalau a'jaza sahaja berarti lemah orang tu lemah a'jaz a'jiz orang yang lemah ataupun a'jus ya. a'jus orang yang lemah tapi aqjaza yu'lizu adalah melemahkan ia fa'il muta'addi dia perbuatan yang ada subjek material dia ada dia punya ma'ulun jadi apa maksud mujiz itu sesuatu atau seseorang yang melemahkan jadi maksudnya di sini adalah sesuatu perkara yang luar biasa yang dikuniakan kepada para rasul alaihi wassalam bagi melemahkan bang, bantahan ataupun bangkangan daripada pihak yang nak menolak dakwah tadi yang nak mendustakan dakwah para rasul alaihi wassalam maka mereka itu akan dikalahkan dengan mukjizat ini sebagai contoh yang berlaku kepada Nabi Allah Musa alaihi salam apabila Nabi Allah Musa AS berdakwah menyeru Fir'aun supaya menolak kesyirikan supaya mentauhidkan Allah SWT Fir'aun bantah Fir'aun mendustakan dakwah Nabi Musa AS bahkan apabila Nabi Musa AS menunjukkan mukjizat antaranya tongkat yang ada pada Nabi Musa itu boleh bertukar menjadi ular Fir'aun men membawa mengumpulkan pakar-pakar sihir ahli-ahli eh, sihir untuk beradu untuk tujuan mengalahkan apa yang ditunjukkan oleh Nabi Musa alaihissalam. Jadi orang-orang ahli sihir ini pada asalnya mereka tertarik kerana tawaran dari pemerintah pada ketika itu daripada kerajaan pada masa itu adalah kalau dapat kalahkan Nabi Musa AS maka mereka akan dilantik sebagai orang-orang besar akan dilantik sebagai orang yang rapatlah dengan Fir'aun akan tetapi apabila mereka lihat dengan mata kepala mereka sendiri ya, kalau mereka dengan ilmu sehir mereka mereka dapat menyebabkan orang melihat tali ataupun kayu tongkat yang ada pada mereka itu seolah-olah seperti ular tapi mereka dapati tongkat yang ada pada Nabi Musa AS memang benar-benar menjadi ular jadi mereka pakar, mereka tahu ini bukan sihir kalau orang awam mungkin dia tak tahu beza nampak sama aja, yang ini pun jadi ular, yang ini pun jadi ular tapi bila mereka lihat apa yang Allah tunjukkan melalui mukjizat Nabi Musa AS maka mereka terkalahkan dan masuk hidayah dalam hati mereka dan beriman ahli-ahli sihir ini sehinggalah ke tahap bila mereka diugut oleh Fir'aun, kalau kamu masih lagi tidak tolak keimanan ataupun dakwah Nabi Musa, saya akan bunuh kamu mereka dah tak bunuh diri itu kesan ya mu'jizat boleh menjadi sebab hidayah kepada sebahagian mu'jizat yang paling utama yang mana kekal untuk kita rasai hingga ke zaman sekarang. kalau mukjizat misalnya Nabi Nabi membelah bulan, mukjizat misalnya keluar air daripada celah telah Nabi SAW itu kita hanya dengar perkhabaran. Kita tidak dapat melihat. Ada setengah orang yang sudah terpengaruh dengan pemikiran yang suka mempersoalkan perkara-perkara agama dia kata takkan Islam melarang kita ni berfikir di luar kotak kata. dia tak nak fikir macam orang lain ha, orang lain percaya beriman bila kata Nabi SAW ada mu'jizat ha, belah bulan Nabi SAW ada mu'jizat yang pelbagai orang lain percaya nama pun mu'jizat benda yang luar biasa orang oh, tak mau. Ha, kononnya dia tu nak berfikir di luar kotak Contohnya dia kata tak ada ya, bukti saintifik Bahawa bulan tu dia belah Tak ada bukti saintifik bahawa Di zaman Nabi Musa lagi tu dia belah Sebenarnya orang ini bukan dia berfikir di luar kotak Dia yang sebenarnya berfikir dalam kotak Dalam kotak ada kebiasaan Kebiasaannya kita tak mampu nak belah bulan yang kita mampu belah kek kan? belah buah tembikai, ya? itu ada kalau ada satu orang kontak wartawan ni saya nak ni tak masuk dalam berita lah petang ha, tadi saya berjaya membelah sebiji tembikai orang kata sihat ke ni apa nilai berita kamu boleh belah sebiji tembikai? Ya, yeah, orang lain boleh belah banyak lagi terbikat. Apa aku nak laporkan? kena marah dengan editor nanti kalau aku masukkan berita macam ni. Sebab itu ada. Nah, kalau kita boleh apa, belah satu kereta pun mungkin ada nilai berita kan. satu kereta tu, karate, kita karantin, kita belah dua kereta. Itu mungkin. Awal-awal berminat nak masukkan dalam berita. Sebab itu luar biasa. Jadi kamu sebenarnya yang terikat dengan kebiasaan. Nah, kamu nak berhenti sertifikat apa? Kamu nak gaji apa di bulan tu? Kamu nak gaji apa di laut? Yang dibelah oleh Nabi Musa alaih salam sehingga kamu percaya. Ini kan benda yang berlaku di zaman itu. Yang kamu boleh kaji sekarang adalah isi Al-Quran. Apakah mungkin isi Al-Quran yang seindah itu, yang setepat itu, yang menyeluruh sebegitu itu ditulis oleh seorang manusia yang tidak boleh membaca tidak boleh menulis 1447 tahun yang lalu apakah mungkin itu baru kita kata berfikir di luar kota kalau setakat kamu nak kata tak ada bukti saintifik bulan tu dibelah oleh nabi SAW, tidak ada bukti saintifik laut dibelah oleh Nabi Musa alaihissalam itu bukan berfikir di luar kota itu berfikir secara biasa jadi orang gagal membezakan antara apa yang dikatakan mustahil adat dengan mustahil akal. Bahawa terbelah jembulan bulan itu bukan mustahil akal. Itu mustahil adat, kebiasaan. Ya. Tapi boleh sahaja. Ya. Alangkan bumi kita ini pun ada kali terbelah sedikit-sedikit dengan apa kita kata gempa bumi. Ya. Nah, jadi itu luar biasa, jarang-jarang berlaku Tetapi itu pun kita boleh terima Jadi hati-hati ya Dengan penyakit, orang sudah ragu-ragu dengan keimanan Itu boleh bawa kepada murtad Orang yang bercakap macam itu boleh bawa kepada murtad Tapi dia menyatakan dia ialah yang terpaling hebat Terpaling berfikir di luar kotak eh, dan sebagainya Bahkan ada kisah eh, bagaimana seorang eh, Pakar katanya bahagian eh, Kulit Dermatologis ke apa dia panggil tu Pakar bahagian kulit Yang beriman eh, Dengan Risalah yang dibawa oleh Nabi SAW Sebab daripada sesuatu maklumat Tentang kulit eh. Saya cek ayat tu ayat 56 ya. surah An-Nisa Allah Ta'ala berfirman innal ladhina kafaru bi ayatina sesungguhnya mereka-mereka yang kufur dengan ayat-ayat kami Saufanuslihim naro satu masa nanti kami akan bakar mereka itu dengan api neraka ya, sebab dia kufur Kulama nadijat jilduluhum badalnahum juldana wairaha Setiap kali terbakar hangus kulit-kulit mereka kami akan gantikan buat mereka itu kulit lain biyazukul azab supaya dengan itu dan mereka dapat merasai kepedihan azab tadi nah, jadi pakar kulit ni dikatakan takkan 1400 tahun yang lalu orang dah tahu bahawa kulit tu ada beberapa lapis dan dia rasa sakit tu dia lapis yang atas dan kalau dia lapis yang atas tu telah hangus lapis yang di bawah tu dia dah tak ada diri yang sakit mana tidak terbayangkan oleh orang yang faham ya? Eh, bahawa maklumat yang segitu detail yang segitu tepat diberitahu dalam satu kitab oleh satu orang manusia biasa tanpa ada divine revelation tanpa ada perkhabaran daripada yang maha mengetahui itu boleh menjadi sebab keimanan itu baru berfikir dan mematikan pada Mukjizat. ya. ada pun soal Nabi SAW membelah bulan ya, dan sebagainya itu kita tidak dapat melihat dengan mata kepala kita mengimani berdasarkan perkhabaran ya, yang sampai kepada kita dan kita tahu bahawa perkara itu hanya menyalahi kebiasaan dan tidak pun bercanggah dengan logik akal. Sesiapa yang menurut ajaran Rasul, bahagialah kehidupan mereka di dunia dan akhirat. yakni mendapat jannah, mendapat syurga. Sebaliknya, sesiapa yang ingkar akan celakalah hidupnya, hina di dunia dan mendapat azab neraka di akhirat. Soalan, apa sebab Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh yang demikian itu bagi Rasul-Rasul alaihi wassalatu Wasalam? ya. apakah hikmah Allah Ta'ala membangkitkan kepada Rasul untuk berdakwah? jawapan dipetik daripada ayat suci Al-Quran ذَلِكَ لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةً بَعْدَ الرَّسُولِ ذلك لألا يكون للناس على الله حجة بعد الرسول yang demikian itu yakni diutuskan para rasul itu sebagai supaya menjadi hujjah supaya jangan manusia nanti ada satu alasan di hadapan Allah Taala kata kami tak tahu tak orang habaq pun kami tak tahu pun kata kena sembah Allah kami tak tahu pun kata nak kena solat nak kena haji nak kena puasa Ha, jadi dengan diutus daripada Rasul alaih masalatu wassalam maka manusia tidak lagi boleh membuat satu excuse atau alasan mengatakan dia tidak tahu tentang perintah Allah halal haram dan sebagainya. Soalan yang mana dikatakan Rasul dan yang mana yang dikatakan Nabi yakni apakah perbezaan antara kedua-duanya jadi bila tanya perbezaan kita mula dengan persamaan dulu. Yang mana yang sama sehingga kita nak bezakan. Maka persamaan dahulu. Jawapan nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wasallatu wasallam itu semuanya manusia yang sempurna akal. Kita ni ada akal juga. Tapi kadang-kadang akal kita tu tak sempurna. Maka banyak kita itu buat keputusan yang tak betul. Tapi para nabi dan para rasul adalah manusia seperti kita daripada sudut kemanusiaan ia manusia bukan jin bukan malaikat tidak tapi berbeza iaitu akal mereka Allah sempurnakan daripada kalangan lelaki lagi merdeka, bukan hamba anak cucu Adam alaihissalam lagi sejahtera daripada tabiat-tabiat liar itu beza kita ni manusia juga tapi ada tabiat-tabiat liar pada Rasul itu sopan santun berpengerti mulia Dan bezanya diwahyu kepada mereka itu segala hukum syarak. Jadi manusia memang manusia Ada orang salah faham Dia kata ah Nabi-Nabi pun manusia macam kita juga Ya Apa yang nak istimewa sangat nah. Memang manusia macam kita daripada sudut kemanusiaan Tapi daripada sudut kedudukan, martabat, dan keistimewaan jelas bukan macam kita kul inna ma ana basyarum mithlukum katakanlah hanya saja aku itu basyar manusia mithlukum seperti kamu manusia kamu manusia aku juga manusia yuha ilayya diberi wahyu kepada aku kan dah apa kita dapat wahyu kan tidak hanya para Nabi dan para Rasul sahaja yang dikurikan wahyu kepada mereka. Jadi, kita kena ingat manusia seperti kita, maknanya seperti kita daripada sudut kemanusiaan. Ya? Anak Adam, ada masanya lapar, ada masanya mengantuk, ada masanya lupa, ada masanya sakit. Ya? itu manusia seperti kita. Tapi adakah berperangai tak senonoh macam kita? Tidak. Adakah buat maksiat macam kita? Tidak. Ini Allah pilih harum. diwahyu kepada mereka itu segala hukum syarak asyari'atul as mutahharah dan diperintahkan mereka beramal dengan wahyu tersebut sama je ya. para rasul para nabi alaihi wasallatu wasallam daripada keturunan nabi adam alaihi salam yakni manusia daripada jenis lelaki tapi bukanlah tergolong daripada hamba sahaya tergolong daripada manusia yang merdeka yang sempurna akal fikiran mereka yang elok tingkah laku dan akhlak mereka bezanya adalah nabi-nabi disuruh beramal itu untuk diri sendiri saja dapat wahyu kena amal sedangkan para rasul alaihi wasallatu bukan sahaja diperintahkan beramal untuk diri sendiri bahkan diperintahkan juga untuk menyampaikan kepada umat manusia kan sifat tabligh sifat yang wajib pada rasul Yang itu tak wajib pada nabi nabi tak wajib menyampaikan kesimpulan tidak semua nabi itu menjadi rasul tetapi semua rasul itu statusnya nabi dapat wahyu soalan sebutkan sifat-sifat yang wajib yakni yang, yang mesti ada yang tak mungkin tiada pada hak segala Rasul alaihi wassalam dan nyatakan lawannya mana yang bertentangan serta dirikan dalil atasnya apa dalil bahawa para Rasul mesti bersifat demikian jawapan yang wajib pada hak mereka itu alaihi wassalatu wassalam iaitu empat sifat iaitu sidik, amanah tabliq dan fatonah cumanya kalau pada para Nabi tidak ada tabligh. Siddiq amanah fatanah ada Tabligh tidak ada pada para nabi, ada pada para rasul. Siddiq, sidqun. Apa erti siddiq dan apa maknanya? Siddiq artinya benar segala rasul dan nabi, bukan dusta. Maknanya berkebetulan antara khabarnya yang dia bawa dengan perkara yang berlaku. Yang ini apa yang disampaikan oleh para rasul itu sama dengan yang realiti ni. Kita lain. Kadang sebab kita nak sembang, sebab kita nak yakinkan orang, sebab kita nak apa, lain kita cakap, realitinya lain. Kadang ada orang diperli macam tu. Yang dia boleh lah. Ha. Lima dia sembang, sepuluh dia tipu. Oh, macam mana? yang bercakap tu pun dah menipu macam mana 10 sembang 5 sembang pula 10 jadi menipu paling-paling 5 sembang 5-5 dah menipu ya ha, itu kita adakah mungkin para rasul pun macam itu mustahil itu maksudnya wajib rasul bersifat sidik benar apa yang mereka sampaikan apa yang mereka terangkan sebagaimana yang dituntut dari perintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Benar dakwaan mereka itu sebagai rasul. Ya, ada yang yang bukan rasul dia mendakwa rasul itu dusta. Palsu. Tapi pada rasul bila mereka kata kami adalah rasul utusan Allah mereka benar. Serta benar ajaran yang disampaikan kepada umat. Lawan sidik itu adalah dusta. Kazib. Itu mustahil. Mustahil rasul-rasul itu dusta dalilnya disebah secara logik akal jadi kalau rasul-rasul itu berdusta yang ini tidak benar nescaya dustalah Allah sebab pada rasul itu kan utusan Allah tiba-tiba ha, utusan berdusta maka berdustalah yang mengutuskan maka itu mustahil sedangkan Allah telah menguatkan mereka itu dengan mukjizat yang mendapati firman Allah Ta'ala Sadaqa abdi fi kulli ma yuballiru anni Benarlah Ambaku Pada setiap apa yang dia sampaikan Daripada ku Satu fasal, satu cerayat Menerangkan tentang mu'jizat iaitu suatu kejadian atau perkara yang luar biasa itu senang bahasa moden ataupun bahasa lama disebut mencari adat khawrik lil adat maknanya kebiasaannya begini tapi berlaku tu lain dari kebiasaan Yang aku dikurniakan oleh Allah Subhanahu taala kepada rasul-rasulnya alaihi wasallam kembali dia ada macam tercelah kat situ ya, batu mukjizat tu ke atas tadi ya, masa kita cerita tentang mukjizat tapi jatuh ke bawah dalil nakli dalil wahyu tentang sidik benarnya para rasul itu daripada firman Allah taala wa sadaqallahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imana wa taslima dan telah benar Allah dan telah benar rasulnya dan tidaklah menambahkan akan mereka itu melainkan lebih beriman dan lebih berserah kepada Allah dan kepada Rasul. Demikian bertambah iman Rasul-Rasul itu serta semakin kuat penyerahan tawakal mereka kepada Allah Subhanahu Wataala. Seterusnya sifat yang wajib bagi seorang Rasul adalah amanah. Jadi sekarang ni amanah ni dah jadi bahasa Melayu juga. dalam bahasa Melayu dah dah adab ya sidik belum ya kalau amanah tu dah dijadikan sebagai bahasa Melayu ya? kita ada apa amanah raya hati pun ada ya pati ada nama amanah betul ya? hmm. tapi dalam, dalam bahasa Arab apa makna dia iaitu kepercayaan segala rasul iaitu memelihara Allah Taala zahir dan batin mereka daripada melakukan segala tegakannya. Bolehlah ya. Kita namakan sesuatu itu sebagai amanah. Institusi atau organisasi sebagai amanah. Tapi nak mengisi makna amanah tu tidak mudah. Bukan saja zahir tidak bercanggah dengan apa yang Allah larang. Batin juga tidak bercanggah dengan apa yang Allah larang. Susah. Nah, jadi benchmark amanah ni tinggi. Ya. Zahir dan batin sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan lawannya itu adalah khianat khianat mustahil rasul-rasul itu khianat yang ini berbeza zahir dan batin mereka dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu taala insyaallah kita akan sambung lagi pada pelajaran akan datang eh, masuk isyak sekarang awal hadza wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اشرح صدورنا وأحسن أخلاقنا وعزم أجورنا ونور قلوبنا بنور هدايتك كما نطر من شمسك أبدا أبدا اللهم انقلنا من ذل المأساة إلى عز الطاعة يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين رب العالمين والعفو منكم